Dia qada ke dia tak qada ke dia tetap berdosa. Qada tu tak memberi kesan, tak menghilangkan dosa dia. Sama juga macam orang tinggalkan solat tanpa sebab. Nabi tak bagi tinggalkan solat tanpa sebab. Mana ada sebab boleh tinggalkan solat? Solat bila-bila masa pun kena buat. Orang tu tinggal juga. Kata Ibnu Taimiyah, orang macam ni, dia qobah ke dia tak qobah dia tetap berdosa. Sebab dia tak ada sebab untuk tinggalkan ibadah itu. Ibnu Taimiyah sebutkan dia qada pun tak guna, sebab yang penting dia dah berdosa. Cuma imam keempat-empat manhak mereka bersepakat Dia tinggal, dia mesti khabar Kalau dia tak ingat bilangan hari dia buat macam mana Wallahu'alam Dalam bab itu dia sekadar Agak Agak dia Tapi bagi orang yang baru nak bertaubat Dia ada tinggal puasa 20 tahun Lama dia tinggal puasa Tiba-tiba baru bertaubat Tuan-tuan nak suruh dia khabar Memang sampai sudah dia tak taubat Tinggalkan apa yang dia lepas Mulakan yang baru puasa balik ini, ini pun pandangan yang merepek juga Ramai orang kang kau kata orang yang umur dah tua dah lanjut baru nak bertaubat nak kembali kepada agama. Dia kena solat wajib, lepas tu dia kena qada solat dia dulu-dulu yang dia tinggal. Solat Zuhur lepas tu ganti Zuhur sekali, Asar ganti Asar sekali, Maghrib ganti Maghrib sekali. Tuan, ni pandangan matematik gila. Kita bagi nama matematik gila. Kira macam tu memang pakai tak habis. Umur dia 60 baru dia taubat, dia 60 tahun punya solat nak kena ganti. Bila dia nak habis ganti? Kalau nak ikut pandangan tu kata dia hang tak payah solat, hang duduk ganti sudah. Tak boleh berhenti kerja, duduk rumah ganti solat cukup Ini tak ada pandangan dalam agama Bagi orang yang bertaubat, baru bertaubat Dia tinggalkan yang lama, dia terus mulakan yang baru Tapi bagi orang yang dia memang banyak sangat tinggal Berapa hari dia tahu dia tinggal Dia sekadar agak-agak ada memadai dia Wallahu'ala'ala Bagi orang yang tak mampu bayar fidyah ikut pandangan Anas Anas apa yang disebutkan oleh Anas Anas dia bayar sendiri Kalau orang yang tak mampu Orang lain boleh bayar bagi pihak dia Berdasarkan bab Di mana Kewajipan dengan Allah Seorang perempuan datang kepada Nabi SAW Dia tanya Ibu dia dan nazar nak buat haji Boleh tak boleh dia buat untuk ibu dia Haji untuk ibu dia Maka Nabi jawab Hutang dia dengan Allah Lebih layak dibuat Daripada hutang dia dengan manusia Jadi dia boleh buat Bab fidyah Orang yang mati dia meninggalkan puasa Juga terdapat hadis di dalam bab itu Di mana waris dia kena berganti puasa dia dengan cara fidyah Sebahagian, ada sebahagian orang kata Ganti itu maksudnya ganti, literal ganti Tapi Imam Malik bantah, Imam Malik kata tak boleh Ibadat badan Mesti disediakan badan sendiri, orang lain tak boleh ganti Ibadat badaninya Tapi ibadat yang menggunakan duit Waris boleh ganti sebab tu kata Imam Malik dalam bab ini Fidiyah boleh, ganti puasa tak boleh Abu Hanifah juga memilih pandangan yang sama Maka berdasarkan hadis itu Bagi orang yang dia tak mampu Anak dia ganti untuk dia Anak dia juga tak mampu, orang lain kena ganti untuk dia Kewajipan itu mesti dilaksanakan Tapi dia betul-betul tak mampu, tak ada apa Dan orang lain tak ganti La yukallifullahu nafsan illa us'a Allah tidak mewajibkan ke atas kamu Melainkan sekadar kemampuan kamu Dah memang tak mampu, tak boleh buat macam mana lah Tak boleh buat apa dia kira kategori fakir Makan sendiri pun tak cukup Wallahu a'lam Mudah-mudahan Allah, Allah lah. Mudah pun dia Di dalam Nas tidak disebutkan Zahir Nas menyebutkan dia mesti orang miskin kalau pun sebahagian ulama mereka meluaskan masalah ini, mereka pergi kepada asnaf-asnaf zakat -asnaf yang lain. Sebagai ulama mereka luaskan masalah ini. Orang miskin susah nak jumpa, cari orang fi sabilillah. Cari orang al-gharimin. Cari orang yang ada banyak hutang. Cari orang termasuk dalam asnaf zakat. Tapi untuk meluaskan kepada umum, ganti perkataan miskin tu kepada sesiapa sahaja itu tak ada dalam nas. Itu yang takalluf, itu kita rekod sendiri ya. Di dalam bab ini tuan-tuan saya berpegang dengan zahir Zahir Nas ini menunjukkan bila Nas kata miskin Bagi kepada orang yang perlukan Kalau tak jumpa sangat orang miskin Ganti dengan asnaf-asnaf zakat tu okey lagi lah ya? Fisa bilillah, gharimin dan sebagainya Tuan-tuan dalam kampung senang nak cari fisa bilillah Tak jumpa orang nak perang fisa bilillah pun Sekurang-kurangnya orang yang belajar fisa bilillah Orang yang musafir tinggalkan negeri dia Datang ke tempat lain dengan susah Itu masih kita boleh cari lah ya. Tapi untuk gantikan terus hilangkan perkataan miskin. Bagi makan kepada sesiapa sahaja nampak seolah-olah dia bercanggah dengan nas. Sebab nas tadikan mesti bagi makan kepada orang miskin. Uh, yang video tu <coughs> memang kena bagi makan saja ataupun boleh ganti dengan duit. Gantikan video dengan duit. Ganti dengan nilai. Dia ada beberapa bab yang berkaitan dengan ini. So, terutamanya dalam bab zakat juga berkaitan Di mana fidyah Sebagai contoh dia ada kaitan dengan zakat fitrah Dalam madhab syafi'i Zakat fitrah Tak boleh dibagi melainkan apa yang disebut di dalam nas Yang disebut di dalam nas adalah Bagi makan Ataupun bagi beras Bagi makanan asasi Makanan asasi tamar dan sebagainya Boleh tak ganti benda tu dengan nilai Dalam bab itu Imam Syafi'i tak bagi sebab pada pandangan Imam Syafi'i Yang dimaksudkan di situ bagi orang makan Bagi makanan Dia mesti makanan, tak boleh ganti dengan benda lain Tapi kata Imam Abu Hanifah Boleh diganti kepada benda lain Dalam bab zakat fitrah Sebab kita tak tahu keperluan orang tu Mungkin keperluan dia bukan makanan Dia perlukan benda lain Tau padi yang memang dia tanam padi Tapi dia miskin Dia bukan mau padi, dia mau beras nak buat apa Dia nak benda lain, jadi boleh diganti dengan nilai tapi dalam bab fidyah dia ada perbezaan dengan itu. Sebab fidyah dia merujuk kepada ta'amu miskin, bagi makan kepada orang miskin. Dan yang dimaksudkan di situ adalah miskin. Beza fidyah dengan fitrah, dekat fitrah. Fitrah kita bagi beras. Tapi fidyah kita bagi makanan. Boleh tak boleh kita tukar dengan nilai? Kalau kita bagi nilai dan nilai itu kita apa? Dan nilai ni hang guna untuk beli makan. Itu tak apa. Wallahu a'lam. Yang penting benda tu pergi kepada makanan juga Kita cakap pada ini video Gunakan benda ni untuk beli makan tak apa Tapi kalau gantikan terus Daripada makanan itu kita gantikan kepada benda lain Itu tak boleh Bila orang yang meninggal Tak tahu berapa hari dia tinggal puasa Pertama Kalau mengikut warak Kaedah warak dia ganti, dia lebihkan daripada jangkaan Kalau dia jangka, dan dia ni tinggal 20 hari Dia lebihkan, lebih daripada 20 hari Untuk ikut warak Itu diri kita dengan Allah Kita rasa kita nak warak, kita lebihkan sedikit daripada apa yang kita buat Tapi ada kaedah Ada juga kaedah di dalam fiqh Al-yakin La yazulu bisyak Yakin, la yazulu bisyak Keyakinan itu tak boleh dihilangkan dengan syak Maka okay, sebahagian orang memilih untuk kira yang yakin Yang pasti berapa hari dia tinggal Yang lebih-lebih tu mungkin dia tinggal Mungkin dia tak tinggal Jadi kita tak payah ganti Yakin yang pasti berapa banyak dia tinggal Yang tu yang kita ganti Cuma kalau terlebih kurang, terlebih sedikit Ataupun terkurang sedikit Balik kepada kaedah umum di dalam agama Allah tidak menyusahkan manusia di luar kemampuan manusia Mudah-mudahan Allah terima apa yang kita buat Lebih kurang Ya, setakat ini dulu kita berhenti untuk hari ini insyaAllah Kuliah yang akan datang yang tak akhir Mungkin kita berbincang sedikit berkaitan dengan fiqh Laylatul Qadar atau Yang akan datang ni awal-awal malam 20 kan Ke hujung dah Tengah-tengah InsyaAllah kalau ada kesempatan kita bincang tentang Laylatul Qadar Ataupun berkaitan dengan fiqh Berkaitan dengan Aidil Fitri Subhanallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh